Okey, Assalamualaikum warahmatullahi. Okey, video ni ringkas. Ah uh, di sini saya nak menceritakan tentang ah uh, orang kata berkenaan dengan 14 hari. Okey, kenapa 14 hari? Incubation period 14 hari, kita dengar semua tu kan. Dan di sini saya nak berikan penerangan sember sedikit tentang bagaimana kita boleh menggunakan data 14 hari itu untuk keselamatan kita juga dan bagaimana kita dapat memutuskan rantaian jangkitan COVID-19 selepas 14 hari, betul tak? Okey, apa maksud di 14 hari itu? Okey, incubation period. Inkubasi. Bahasa Melayu inkubasi COVID-19 ialah selama 14 hari. Ini yang selalu kita dengar, betul tak? 14 hari tempoh inkubasi. Maksudnya apa tempoh inkubasi ni? Inkubasi ni maksudnya pengaraman. Maksudnya virus COVID-19 ni dia akan menjadi matang dalam tempoh 14 hari tu. Maksudnya macam ni. Let's say inilah hari pertama, inilah hari ke-14. Let's say kalau kita berjaya mengharungi 14 hari ini, And then lepas tu kita tidak ada apa-apa simptom berkaitan COVID-19. Kita tidak ada batuk ke apa-apa ke sebagainya kan. Tak ada remang sebagainya. Lepas kuarantin 14 hari ni bermaksud kita bebas daripada jangkitan virus COVID-19. Sebaliknya jikalau dalam tempoh ini katalah hari kelima kita dah menunjukkan simptom maka maknanya kita mungkin ada virus COVID-19 dan masa ini kita dah wajib pergi ke saringan untuk tengok sama ada kita ni positif ataupun negatif COVID-19. Tak semestinya hari pertama, eh hari kelima. Mungkin hari kedua. Mungkin hari ketujuh. Mungkin hari ketiga belas pun. So dalam tempoh 14 hari ini ialah tempoh untuk kita pantau keadaan kita adakah kita mempunyai gejala-gejala COVID-19 tersebut. Jika kalau kita ada gejala tersebut dalam tempoh 14 hari ini, yes kita kena pergi ke saringan. Ini wajib. Okey. Tapi kalau tempoh 14 hari ini kita tak ada benda, maka kita alhamdulillah maknanya kita bebas daripada wabak COVID-19. Boleh faham eh berkenaan inkubasi? Baik. Kenapa 14 hari? Kenapa orang kata apa kerajaan memutuskan uh, PKP selama 14 hari? Okey, selain daripada incubation period tersebut, kita kena perhatikan benda ni eh. Kita ada beberapa tarikh penting. Nombor satunya kita ada 27 hari bulan 2. Asli ni tarikh apa? Ini ialah istimat tabligh. Istimat tabligh, okey? Ingat eh. Dan lepas tu kita tarikh 17 hari bulan 3. Ini tarikh apa? Inilah tarikh ni di mana orang ramai pergi balik kampung masa diumumkan perintah kawalan pergerakan yang pertama. Kemudian kita ada tarikh 31 31 April 3 iaitu ini tarikh kawalan pergerakan uh, pertama patutnya tamat. Okey. Dan lepas tu kita ada tempoh 14 hari bulan 4 iaitu tarikh di mana sepatutnya perintah kawalan pergerakan yang kedua ditamatkan. Baik. Bila kluster uh, oh, kata apa kata uh, gelombang kedua uh, COVID-19 ni berlaku disebabkan oleh istimad tabligh ini. Ni semua tahu. Ini fakta. Jadi, 14 hari daripada tarikh ini ialah apa? 14 tarikh daripada 14 hari daripada tarikh 27 bulan 2 ni ialah 12 hari bulan 3. 12.93 inilah tempoh matang bagi mereka yang mempunyai kesan di sini yang ada negatif ini untuk merasai apa-apa jua -apa jenis orang kata apa, simptom dan sebagainya dan biasanya orang di sini dia akan telajak mungkinlah plus minus 2-3 hari dia akan mula merasai simptom dan mula akan dihospitalizekan ataupun menjadi kritikal mungkin antara 17 hingga ke 20 hari bulan 3 Okey, kerana itu kita cuba jadikan 31/3 ni sebagai tarikh untuk first uh, movement control order. Supaya kita dapat putuskan jangkitan rakai yang tablish ini di situ saja. Malangnya, 17 hari bulan ini pada ketika virus ini nak mencanak, kita ramai-ramai pergi bantai balik kampung. Ha, kita bantai balik kampung time ni Menyebabkan orang ramai berpusu-pusu Berkerumun dan sebagainya Pada tak sepatutnya korang buat macam tu kan Jadi 17 hingga ke 31 hari bulan Dah cantik dah tu tarikh 14 hari Maksudnya anda kata kalau apa-apa gejala sintes sebagainya Tempoh ini dah cukup untuk mengkuarantinkan mereka Malangnya semalam iaitu pada 24 hari bulan 3 Orang ramai dikabarkan berpusu-pusu nak balik ke KL pula Another search coming So, ini menyebabkan tarikh M3 ini sudah menjadi not and void. Dah tak boleh jadikan sebagai tarikh akhir untuk perintah kawalan pergerakan. Tak boleh jadi tarikh akhir untuk kuarantin. Maka terpaksa dilanjutkan kalau ikutkan 24 sampai 31, 7 hari. Lepas sampai 7 hari bulan 4. Untuk tarikh mereka ini mengalami apa-apa saja incubation period untuk COVID-19. Boleh faham ya? Eh? Ha, aku cakap tu kan terbalik sebab tak ada skrip. Jadi, 7 highland 4 ini jadi kerajaan bagi plus and minus lama 2 minggu lagi seminggu lagi untuk memastikan rantaian jangkitan di sini putus sama sekali okey jadi untuk mengelakkan kita terpaksa lanjutkan ini pergi ke uh, 28 April 4 Contoh Nausbillah, jangan lanjut lagi So, kita kena putuskan di sini Maksudnya, bermula daripada sekarang Orang-orang ini yang 24 April yang balik kampung dan sebagainya ini Jangan pergi mana-mana, duduk rumah diam-diam Jangan bergerak walau seinci pun keluar dari kawasan rumah Duduk di sini dan pastikan tidak ada langsung kontak di real world Pada tarikh-tarikh kemudiannya sebab cukuplah ini sebagai tarikh akhir, uh, kerisauan gelombang ketiga bakal tercetus. Cukup di sini. Kita tak mahu gelombang ketiga muncul di sini pula atau muncul tarikh pada 3.4 ke ataupun 9.4 ke. Kita tak nak ini tarikh-tarikh ini. Kita nak fokus mereka cukuplah ini sahaja tarikh terakhir, gelombang ketiga mungkin muncul biar incubation period mereka sampai 7 hari bulan 4 and then dari sini buat nampak gejala dan sebagainya mereka dah di isolate habis-habisan so 14 hari bulan 4 ini kita dah boleh bebas daripada kuarantin beramai-ramai ok, boleh faham? itu pentingnya kenapa PKP ini mesti dipatuhi bukan kerana apa kerana kita kalau boleh nak cut off sebarang uh, kerana kebarang kalian jangkitan COVID-19 ini berlaku pada kita atau pada sesiapa saja dan yang kita risau kita tak tahu jangkitan itu datang dari mana. Kalau sekarang dia dulu ni, kita at least boleh cover lah. Tuh tak? Sebab kita tahu dah jangkitan ni banyak datang di kelas tablet. Kita boleh jejak dan kita boleh kawal. Tapi kalau dah kat sini, kita tak tahu dah mana datang jangkitan tersebut. Kita tak tahu di kluster mana, kita tahu punca di mana. Yang ini berbahaya sebenarnya tuan-tuan puan-puan. -tuan. Yang ni boleh kontrol, yang ni susah gila nak kontrol. Jadi tugas kita putuskan di sini. Jangan dah gaduh Biar dekat off cut ni, so that kita ada tempoh 7 hari bertenang, 14 hari bulan, kita boleh bebas dan bergerak seperti biasa. Kita boleh sambut puasa, kita boleh sambut raya, kita boleh buat kerja kita macam selalu. Okay, so sama-sama kita pastikan PKP ini dipatuhi, pastikan kita tidak keluar rumah, kita jangan ngada-ngada balik kampung atau pergi mana-mana, duduk diam-diam. Biar jangkitan ini berhenti takkan ini saja. Jangan sampai dah terlambat baru kita nak cari jalan untuk menyelesaikan keadaan. At least sekarang ni dah agak terlambat. Tapi kita masih lagi boleh berbuat sesuatu. Okay? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga video ni ada manfaat ni untuk korang semua. Bye-bye.